السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصلي وسلم وبارك على محمد wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin wa Hadirin hadirat sekalian semoga dirahmati Allah. Ah. Uh, Tentu bahawa pun ada siapa-siapa yang baru sampai saja. Ah saya, uh, saya dok fikir tadi saya tak boleh mai sebab keluar daripada pejabat pukul 6 jalan sangat jem dekat uh, padang main hall Biasanya setengah jam sampai tapi hampir satu jam baru sampai rumah Dan sebenarnya saya nak pi Porto State jadi tak sempat Porto State Jadi retah yang tuan-tuan dapat tu saya perin tu jadi saya perintah tak banyak 50 saja sebab perin kos dia tinggi. Uh, kalau ada siapa-siapa tak dapat, boleh minta dengan Haji Noh. Saya dah hantar PDF. Uh, boleh berkongsi lah dengan rakan-rakan. Saya tak ambil masa panjang untuk jadual Faraid, kes Faraid 274. ni kes sebenarnya. Dalam satu rumah, tiga orang meninggal tiga orang meninggal. Mula-mula mak, mak tu isteri jugalah. Kemudian anak. Anak tu kakak kepada yang bertanya. Boleh faham tak? Kemudian selang tiga hari ayah pula. Cuba tengok gambar rajah tu nak bagi faham. Nah. Kalau boyot itu laki-laki. Kalau pak segi itu perempuan. Macam itulah. Tak boleh duk tanya banyak dah. Cuba tengok dulu M1 sampai M6. M1 tu Yusuf mati. Lepas Yusuf, Abdullah. Abdullah dengan Yusuf ni, dia berbisan kan? Nah, berbisan. Kemudian Fatimah pula mati. Kemudian Faizah. Kemudian Farah Naimah. Kemudian Osman. Kes ini hanya bersangkutan si mati empat, lima dan enam. Satu, dua, tiga tak bersangkutan sebab kes lepas sudah selesai. Yang ni tiga kes nak settle sekali. Jangan bawa kes mahkamah settle satu-satu. Penin. Tiga orang mati cerita kat peguam. Abang semua tarikh mati kena ada, surat mati kena ada. Dan dikarenakan 4, 5, 6 tu mati dalam bulan yang sama. Maka hari bulan penting. Kalau mati, tarikh yang sama. Jam penting. Kalau jam sama, minit penting. Kalau minit sama, saat penting. Kalau saat pun sama, yang tu kena pakai tu. Jam orang lomba lari 100 meter Tengok siapa mati dulu nah. Dan pihak polis tidak boleh uh, Dalam laporan polis Samakan tarikh mati Atau jam mati Dia adalah satu dosa Sebab boleh menyebabkan Ada waris yang patut dapat faraid Tiba-tiba diabaikan Atau disembunyikan Kes ni, yang tanya saya, dia orang gombak. Gombak mana gombak? Selangor. Lah. Orang gombak. Okey, yang tanya saya, Muhammad Kamal tu lah. Tanya. Saya tanya, nak buat ambil mana? Dia kata ambil dalam internet. Dia cari macam mana, tak tahu. Dan dia minta tolong. Saya kata, dah bawa ke mahkamah ke? Kan? Uh, sebelum mahkamah keluar keputusan, saya nak dengar dulu keputusan daripada dia bagi saya lah. Awak yang yang nak check dengan saya. Saya nak pasti saya dapat banyak mana. Saya nak pasti siapa yang dapat, siapa yang tak dapat. Kenapa? Sebab ke tanah ni lambat tak apa. Rumah lambat tak apa. Tapi masalah saya ada pegang duit tunai. Jadi saya takut saya tidak boleh pegang duit tu secara amanah. Jadi ustaz tolonglah paling kurang saya nak tahu persen saya dapat berapa, adik saya dapat berapa, ayah saya pun dah mati, ayah saya juga berhak. Okey. Adik-adik saya juga berhak dan tok saya juga berhak. Ha, uh, jadi kes ni saya cuba selesai dan saya abang kat dia. Uh, tolong sabar kalau tanya dengan saya sebab saya akan tanya banyak soalan. Kalau saya tak tanya banyak soalan, nanti akhirat saya kena tanya banyak soalan. Jadi daripada saya kena tanya, baik saya tanya. Kalau tak boleh bersabar, tanya orang lain. Itu petua saya lah. Sebab tanya memang kena bagi banyak. Dan dia kata tak apa, ustaz ambil masa, saya tunggu. Dan dia bersabar. Saya pun buat lelaki dia tu. Cuba tengok. Nombor satu tu, yang mati Faizah. Nombor dua, yang mati Farah Naimah. Nombor tiga, yang mati Osman bin Abdullah. Tiga orang mati sebuah rumah. Kira-kira surut nak. Surut nak rumah ada orang. Tak ada macam rumah saya. Lah, rumah saya bilik ada banyak. Tapi kerana empat orang tak ada di rumah. Bilik kosong banyak lah. Anak hak kecil, dia ikut suka dia sat bilik no sat bilik ni ha, tapi jaga-jaga pindah bilik boleh tapi jangan dok menyemak semua bilik ha, bagi amaran macam tu lah ha, ok cuba tengok keh okay, mula-mula Faizah mati masa Faizah mati semua yang mati selepas Faizah mati adalah waris dan jangan sembunyi tarikh kalau sembunyi berdosa dosa, faraid ni kita kena kira macam bank kira, tahu bank kira 5 duit, seduit pun kira sebab tu pelajar saya kalau saya bagi soalan periksa, duit berbaki sekupang, saya kata jawapan kamu salah, saya nak kurang daripada sekupang 5 duit, terima 6 duit, terima tu pun saya pernah kira faraid 6 lapis 6 lapis kertas A4 macam tuan-tuan dapat tu sambung 10 lain 8 jam setengah ha, yang tu berbaki 6 sen 6 sen kalau 6 lapis takkanlah kamu hak selapis berbaki sampai 2 3 kupang ha, jadi macam tu Baik, jadi sekarang siapa dia waris uh, Faizah yang pertama Osman Osman tu masa Kamal tanya, dia duduk kat kubur lah. Dia duduk kat kubur lah masa dia tanya. Kamal, anak. Farah, anak perempuan. Farah anak imam bawah, anak perempuan juga. Jadi saya nak percepatkan pusaka suami dapat satu perempat dengan Nas Al-Quran ayat 12. Nah, tengok surah An-Nisa ayat 12 atas sekali. Okey, suami dapat suku tak boleh ke kita buang ayah buang mak kira sekali tak boleh boleh tak kadang-kadang boleh kadang-kadang tak boleh dia tak semua kes tuan, -tuan boleh faham tak contoh dia kalau mak mati mak tak ada mak ayah dah ayah mati ayah tak ada mak ayah dah yang tu mak dengan ayah kita kira mati sekali tak dosa sebab pusaka semua turun main kat anak tapi kalau mak mati mak mati mak ada suami suami tu ada mak yang tu kena kira dua kali hati-hati nak benda ni benda jenis dosa pahala dia ada di situ ha saya saja nak kongsilah ada seorang perempuan barangkali ustazah kot. Sebab dia pakaian ustazah. Lepas tu arak uti sikit-sikit tu kira ustazah lah kot. Dia dapat nombor dalam Facebook. Tanya saya dalam messenger. Saya kata saya tak minat messenger. Tanya dalam WhatsApp. Dia kemukakan kes kematian atas pada tu kita panggil apa? Nek eh? nek dia, nek dia kau no. Ayah tu atas lagi. Dia kata tu dengan tu menakan dia ada enam orang mati habis dah. Udah Dah lah mati habis dah. Kemudian tinggal mak dia. Mak dia tu ada juga yang mati. Mak-mak menakan semua saya kata teruk ni. Teruk. Dia tanya ustaz boleh tolong tak? Boleh tapi teruk sangat. Tak boleh tolong tak apa. Ha, bila macam tu saya takut berdosa tak tolong dia. Saya boleh tolong tapi saya rasa 10 jam tak siap. kalau boleh tolong, tolonglah. Ha, tak apa, saya kira. Kali pertama saya kira Farahid, 11 orang mati, sangkut 9 orang dengan pusaka, satu malam saya berjaga lima jam. Tidak tak cukup. Yang nak ceritanya, hak last sekali, hari ketiga tu saya pergi kerja. Saya nampak ada ramah-ramah duduk terbang depan mata saya. Tahu tak ramah-ramah. Bukan ramah-ramah pun nampak macam benda duduk terbang. Pegang tak ada. Pegang tak ada. Cuci sepek mata tak ada. Angkat tak ada. Tanya kawan ada ramah-ramah depan mata saya tak ada. Dia kata kesan atau kesan kesan tidur malam tak cukup berapa malam dah dok buat kerja tu dan alhamdulillah selesai. Ha, jadi supaya saya tak kena tanya dah dia tanya saya pun minta izinlah untuk jawab. Baik, apabila harta bahagi empat, suami dapat suku, anak dapat tiga suku. Ha, tiga suku. Kedah ni tiga suku, kadang kata orang gila kan. Ha, tiga suku. Tiga tu nak kena bahagi dengan empat. Sebab bagi empat, anak lelaki seorang kira dua. Perempuan seorang kira seorang. Maka menyebabkan bahagi enam lah. Kesimpulan dia, untuk kes lapis pertama, suami dapat empat. Anak lelaki enam, perempuan tiga-tiga, campur habis semua enam lah. Sebenarnya, Osman dapat. Tapi Osman ada di mana? Masa buat jadual. Mati dah. Bila Osman mati, sebelum Osman mati, ada pula di bawah tu. Anak dia pula mati. Cuba tengok dulu hak yang sebelah tengah nombor dua. Selang berapa hari? 15 dengan 27 selang berapa hari? Ya? 12 hari. Selang tiba-tiba didapati Farah Naimah pula mati. Farah Naimah ni mana senang. Sangat senang buat jadual sebab semua yang Naimah dapat, dapat kat ayah dia. Special tak? Semua yang Naimah dapat, dapat kat ayah dia. Okey, pindah saja. Kemudian tak lama pula, Osman pula mati. Mak dia yang nama Zainab dapat 146. Kita cepat sikit boleh baca sendiri, tak faham kena tanya. Last kali kita nak kena darab Masalah yang dua dengan masalah tiga, pecahan harta jadi dua lapan lapan. Cuba tengok. Kesimpulan fara'id kalau berjabat tanah atau amanah raya. Okey, Zainab dapat dua puluh satu per dua lapan lapan. Nama Osman hilang sebab Osman mati. Yang dapat banyak sebab dia, Kamal dia dapat. Nampak tak? Dia dapat yang mak dia 108 dia dapat nak ayah dia 70. Yang bawah kakak dengan adik dia 5435. Kesimpulan cuba tengok dia tepi pencen, faham tak? Pencen. Pencen tu saya nak tanya dia faraid ke tak faraid. Pencen, pencen. Boleh faham tak? Pencen. Cuba campak tengok, campak Tiga ratus yang rumah tu dia hanya separuh sahaja. Cuba tengok di tepi tu boleh campur sendiri. Kesimpulan dia, uang pencin bukan faraid. Tapi pencin bila ada di tangan, mati itu harta pusaka kena faraid. Cuba tengok, Kamal senyum tak yang tanya saya? Silat-silat hari bulan, kau keluar bel fire, hak enam teri bakal. Oh, lumayan tu. Okey, cuba tengok pula di bawah kita nak cepat. Farah Naimah bila dia mati, yang dapat pusaka dia, Osman seorang saja. Senang lah. Okey, bila Osman mati, waris Osman adalah mak Osman, anak laki-laki dan anak perempuan. Selesainya, cuba tengok kita nak cepat, harta pusaka dia berapa ringgit? duit simpanan sepuluh ribu. Upah haji dua ribu. Tolak dapat lapan ribu. Fidiyah puasa berlambak tak? Berlambak tak fidiyah? Fidiyah puasa ni ada kat saya. Dia mati umur tiga puluh dua. Umur tiga puluh dua. Bukan dia umur tiga puluh empat. Dan dia sejak umur dua Farah, Farah Naimah tu dia tak pernah qada puasa sama sekali. Setiap satu tahun dia tinggal tujuh hari. Tujuh hari tinggal puasa. Maka menyebabkan bila dengan puasa dia tinggal seumur dia hidup 161 hari. Dan tahun yang dia lompat 276 kali. Cupak yang dia kena bayar 1932 kesimpulan dia dia nak kena bayar fidyah puasa 6279 ringgit teruk tak? semua tu kena bayar saya kira ikut mazhab syafi'i kebetulan pula Farah Nadia ni dia makan beras mahal dia makan beras hak yang sekilo 3 ringgit 25 sen saya makan beras 2 ringgit 6 kupang kan? beras pula sekali beli hak 5 kilo, hak 10 kilo tak boleh beli. Sebab dia tak nak habis, dia berkulat. Ha, faham tak? Jenis kami ni jenis nasi makan sikit. Isteri saya pula nasi seminggu sekali. Ha, jadi beras tak boleh beli banyak. Baik. Cuba tengok lagi yang di bawah. Rupa-rupanya Farah Naimah yang mati tu dia ada menerima, ada-ada membayar takaful. Anak mati, pampasan dapat kepada ayah. Ayah mati. Hak pampasan anak mati dapat ke ayah, itu adalah pusaka. Ha, tolong jangan silap faham. Farah Naimah mati, ayah dia dapat dapat duit pampasan. Ayah dia mati. Ha, ayah dia mati tu duit pusaka lah tu. Kena kira, cuba tengok di tepi. Warih Osman bin Abdullah, cuba tengok di bawah. Zainab, 146 kama dengan farah itu adalah anak. Hatta pusaka bagi 6 tak boleh nak beda bagi 18 kesimpulan dia uh, Zainab dapat 3 kama dapat 10 farah anak -anak, ni dapat berapa? Dapat 5. Cuba tengok lagi. Kesimpulan 18 cuba tengok duit dia tepi. Si mati tinggal rumah 300 ribu. Rumah kongsi dengan isteri RM300,000. Tapi pun kongsi maknanya seorang RM150,000. Duit tunai RM20,000. Pampasan takafur na'imah 72 72000 campur-campur. Lumayan tak? Ha, lumayan lah. Habis ke semua bahagian dia. Zainab dapat RM87,000. Kamal RM290,000. Farah Nazifah dapat RM145,000. Okey cuba campur tengoklah Kamal 290 ribu lagi yang di atas dapat berapa tak banyak 900 ribu nangis sebelah duit nak atas lagi dapat 300 ribu lebih campur-campur kira lumayan nak dia dapat lumayan dan tanggungjawab dia kata duit saya pegang saya tak mau pegang lama saya nak beda saya siap, siap rumah tak apa okey rumah tak apa duit saya tak mau pegang lama kira amanah tak amanah. Okey, ikut cara dia tanya nak tolak umat mati, tolak umat balik. Jangan buat macam tu. Yang tu menzalimi si mati. Seolah-olahnya kita kata yang mati tak pernah puasa. Selama dia hidup. Jangan buat macam tu. Okey, cuba tengok kitab kita. Tak faham, kena tanya. Nah. Baik, muka surat seribu 17. belah. Silap, silap saya. Muka surat. Bukan ada muka surat seribu lapan belah. Seolahnya kita mengaji banyak dah No. Padahal yang ni kita lompat punya joh. Ha, sebelum tu kita tak mengaji. Baik, masih juga Farahid. Pernah dengar ada adik-beradik perempuan si ibu sebapa? Si, Pernah tak? Kira kak kita atau adik perempuan kita, pak dia pak kita, mak dia mak kita. Dan orang Melayu kita ni dia suka tanya soalan, dia nak hubungkan yang hidup dengan dia. Macam semalam saya pergi Bandar Tasik Mutiara. Saya tak pasti imam dah tapi dia jadi imam dah semalam dia kata ustaz, pak mentua saya mati, tinggal mak mentua saya. Faham tak? tinggal abang ipak dua orang ke ipak empat orang. Tuan-tuan rasa -tuan ke mana? Dia nak haba hak hidup dengan dia. Pak mentua mati. pak mentua dia. Tinggal mak mentua. Mak mentua siapa dia? Bini pak mentua dia. Abang ipak dua orang. Abang ipak siapa dia? Anak pak mentua dia. ke ipak empat orang. Adik-adik dia atau kakak-kakak -kak dia. Lain kali kena tanya macam ni. Si mati tinggal isteri, anak lelaki dua pun empat. Tak pening kepala. Sebab kalau buka dalam kitab Faraid, mak mentua tak ada dapat pusaka. Faham tak ni? Kak Ipak tak dapat pusaka. Abang Ipak tak dapat pusaka. Sama juga satu keh di lunas. Lama dah cerita ni berlaku tahun 2000. Tahun 2000 lama dah. Dia kata Ustaz, mak tiri dapat pusaka tak Saya tanya dia mak tiri siapa Mak tiri siapa Dia sengap dia ambil masa nak jawab Soalan dia ustaz mak tiri dapat pusaka tak Saya nak abang Kalau mak tiri si mati memang tak dapat pusaka apa nak tanya mak tiri tu mak tiri siapa Mak tiri kami ah ha, tu kamu jahat Kamu nak tipu saya Sebenarnya pak kamu mati, tinggal mak tiri kamu. Mak tiri kamu tu, bini pak kamu. Bini pak kamu dapat. Dia tak puas hati dengan saya. Dia kata, Ustaz, mak tiri saya tu, nikah dah. Ha, nampak tak? Dia nak pusing. Saya kata, menunjukkan ampah jahat. Saya bagi cukup-cukup ampah jahat. Jahat sebab apa? Pertama dia ulang dengan saya, dia ulang mak tiri, mak tiri. Bini ayah kamu. Iyalah dia mak tiri kami. Isteri ayah kamu. Betul tak? Ha, betul. Dia menikah dah, menunjukkan hampa jahat. Hampa tahan dia lebih pada 4 bulan 10 hari. Sampai dah dia habis. Sampai dia menikah pula baru hampa nak baik. Betul tak? Ustaz, nikah tak lama. Ayah kami mati. Awak nak kata dia cekik buat kamu? Faham tak? Bila kira-kira Faraid, dia dapat sikit, mak tiri dia dapat banyak tu yang dia geram. Saya kata, bukan salah mak tiri kamu. Sebab, pak kamu, pak kamu, anak lelaki lima, anak perempuan enam. Jadi, salah bukan salah mak tiri kamu. Salah ayah kamu sebab anak banyak sangat. Bila anak banyak, anak dapat tak banyak lah seorang sikit mod iri kamu, hak kamu kata tak dapat, dia dapat satu pelapan. Hatta lapan hati ribu, lumayan tak satu ribu? Lumayan. Okey, selang lebih 20 tahun, dia mai cari saya, jumpa di rumah. Saya tanya soalan kat dia. Settle tak lah, tanah ayah? Tak settle. Awak tak settle? Ayah beli tanah dekat India. India ni orang lah, bukan orang India ni dia beli tanah dekat India. Ayah bayar habis, nama tak tukar. Tuan punya nama balik ke negara India, mati di sana. Jadi geran nama India tak boleh nak pada Saya kata upah peguam Peguam pergi India, bayar tiket pergi balik, pergi kutip tanah lakang sana, tak boleh. Sebab adik-beradik dia takut duit habis bagi kat lawyer, kat lawyer tak balik load dipikir, pikap kau tu sangkut tanah tak dapat adik beradik perempuan seibu sebapak ni Arab panggil uktun syaqiqah lagi ringkas Arab panggil uktun qah uktun qah pendek ada uktun qah pendek aja seibu sebapak ni macam mana yang mati tinggalkan kakak atau adik perempuan pak tu mak tu dengan dia Orang Melayu kita, dia suka panggil hak pot tu, mak lain tu, adik tiri. Cerita tu bukan adik tiri. Adik tiri boleh menikah. Adik tiri ni macam mana? Ayah kita menikah dengan janda. Janda tu ada anak dengan lelaki lain. Itu adik tiri ya. Adapun anak ayah kamu tapi mak lain pak tu, tu adik kamu juga. Tapi pak tu mak lain. Kamu tak panggil lah dia, wahai adikku, pak tu, mak lain lah panggil gitu tak? Ha, panggil gitu, katun lah. Ha? Siapa yang dapat setengah ialah Uthun Syakirqah. Dia mewarisi satu per dua pusaka dengan empat syarat. Empat syarat ni saya nak tanya. Agak-agak dan lah tak nak mengapai? Tak dan. Kita mengaji sajalah kan. Dah mengaji kitab ni tak faham. Tanya. Nanti dah mati suruh so, oh, yang hidup telefon. Ah ha, boleh tolong kira. Siapa yang dapat setengah ni? Antaranya ialah adik beradik perempuan, pak tu, mak tu. Kira-kira yang mati, dia tinggal adik perempuan atau kakak. Okey, nak dapat tu dia ada syarat. Syarat yang pertama apa dah? Mati anak tak ada. Jadi hak yang seibu sebapak dapat setengah. Faham tak faham? Contohnya kalau saya mati, anak tak ada. Walaupun kahwin, maka kakak saya atau adik perempuan saya kalau bilangan dia seorang, dia dapat setengah. Tapi kalau saya mati, uh, adik perempuan saya tak dapat lah. Sebab, sebab ada ni saya buat misal. Orang yang kahwin, ada isteri atau ada suami meninggal salah seorang, anak tak ada kakak atau adik perempuan dapat satu per dua. Kalau dua orang, dua per tiga. Campur lelaki perempuan, lelaki-lelaki dua perempuan satu. Saya buat misal lah. Kalau yang mati, isteri mati lama dah, dia tak kahwin baru. Dan yang mati ni, ada kakak tua dah duduk rumah orang tua-tua. Nampak tak? Dan yang mati ni, ada anak menekan. Boleh jadi jahat tak? Ah dia pi makamah pi pejabat tanah bagi yang mati tunggal. Tinggal dia seorang saja. Saya ni abang dah pi mati dululah. Saya ni anak menakan. Ha ikut faraid, kalau pak menakan mati, tak ada abang adik kakak ada anak lelaki, anak lelaki kita dia ambil semua pusaka pak menakan. Sebenarnya dia bukan dapat semua setengah bagi dekat dekat apa tu kakak kepada yang mati setengah baru turun ke anak mereka ha, sebab tu kadang-kadang berlaku bila orang tanya saya tanya balik-balik saya tanya yang ni sepupu kah? Ha, sepupu ustaz dia anak kakak ke anak abang? saya tak tahu ustaz tak tahu saya tak boleh jawab tapi sepupu pun sepupu dia nak kena check sepupu anak adik ke anak kakak anak abang ke anak kakak kalau anak kakak tak dapat dia kena anak laki-laki kepada anak laki-laki baru boleh anak kepada abang dah mati lama dah saya tak tahu tak tahu saya tak boleh jawab bahkan kalau adik-beradik mati ramai kena bagi tahu siapa mati dulu kena letak nombor kalau tak tahu siapa mati tak boleh nak kira Kekeh yang tak boleh kira ni lah. Kadang-kadang keh para ed depi mahkamah sivil. Puncanya kematian yang sangat lama sekali. Masa tu lah hakim kena agak-agak siapa mati dulu, siapa mati kemudian. Ha, nak kena agak-agak. Cara paling senang, pi ke kubur, tengok batu nisan. Batu nisan ada tarikh kan? Tengok batu nisan, tengok. Tengok batu nisan pun tak ada dah. Batu uh, nisan orang jenis apa, jenis kubak berlapis kan. Tak tahu mana macam tak tahu. Tiada forum waris masuk yang mati, tak ada anak. Laki-laki tidak ada anak perempuan. Juga anak laki pada anak laki kita panggil apa dia? Cucu. Kalau kata yang mati tinggal cucu sahaja, tak boleh kira. Sebab cucu ada dapat jenis. Cucu ada apa jenis? Ada cucu laki-laki, ada cucu perempuan. Dah dua dah. Cucu laki-perempuan daripada anak laki-laki, daripada anak perempuan. Jadi empat semua. Kalau tak tahu, tak boleh kira. Ha, clear lah. Ha, tambah orang Melayu lagi. Apa orang Melayu ni? Nama suka berganda. Nama murakab. Faham nama murakab? Macam saya ni, teruk lah. Nama betul saya, Muhammad Fauzi. Ayah, Mat Tahir belajar di Mesir, Muhammad nama saya. Fauzi nama ayah saya. Mat tok saya. Tahir tok nek saya. Orang Arab dia tak pakai bin. Dan orang Arab dia panggil nama habis ke semua dia panggil. Ah ha, tu macam tu. Kita Melayu kadang-kadang ada tak? Panjang. Ini contoh dia bagi isteri saya. Saya tanya anak dia. Anak nama apa? Muhammad Adam Faris Farhan. Satu nama. Ya Allah. Saya kata awak Mula-mula hmm, Muhammad Adam Faris. Rupanya jiran ada nama sama. Boh. Muhammad Adam Faris Farhan. Oh. Awak tak boh dua lagi? Dua boh apa lagi? Muhammad Adam Faris Farhan pergi ke sekolah. Boh. Uh, Hmm, ni saja suka bagi orang sakit hati. Kamu tahu ada cikgu sakit hati. Cikgu suka ada nama banyak-banyak. Nanti mak ayah dia nak nak bank in, nak bank in duit punya susah. Punya susah. Ha, retas hak tulis resit tu kan besar mana pun. Boh nama tak boleh panggil cukup lah. Nama bagi masuk elok. Yang kedua, syarat nak dapat setengah yang mati jangan ada usul. Ni. Abang, adik, kakak kita kalau mati, kalau kita ada ayah, kita tak dapat apa. Jadi kalau abang kita tu sangat kaya, nak bagi dapat pusaka, ayah kena mati dulu. Tapi kalau kita usaha bagi ayah mati dulu, kita tak dapat juga. Dan drama dia boleh berlaku lah bagi mati. Juga datuk kalau yang mati, ada saudara perempuan, si ibu, si bapa, ada datuk. Yang ni dia ada beberapa cara. Cara yang pertama, akan dapat satu per tiga. Cara yang kedua, dia boleh dapat juga uh, jenis cara angsobah, cara mongkosama. Pita jok tu, saya tak mahu bincang sini. Memang sakit kepala. Pelajar universiti pun tak boleh nak jawab macam tu. Susah lain kali kalau berlaku kematian tanya aja. Lagi siapa dia? Yang mati perlu tinggal anak, perlu tinggal saudara perempuan tadi tunggal, tunggal tahu tunggal. Lepas dua beradik mati seorang tinggal seorang saja. Seorang saja, tunggal. Hak tu dapat setengah. Kalau ada dua orang tiga beradik mati seorang. Kemudian mati seorang, baru nak faraid. Hak mati nombor dua tu dapat pusaka. Tapi dia akan pecah pergi kepada adik dia, kepada abang dia, kepada anak dia. Peringkat ni lah biasanya orang duk mohon. Mohon dia abang, ayah kami mati, tinggal kami dua orang je Sebenarnya tiga. Ayah mati, anak tiga orang lagi-lagi. Mati dah seorang. Mati lepas ayah mati, tinggal dua. Masa anak pergi bahagia tahu pusaka, Anak berapa orang ayah? Dua orang. Ha, dua orang. Seorang dia buang. Dia mohon. Ha, kadang hak seorang mati itu, tu dia ada anak isteri. Maka pak menakan, makan harta pusaka anak-anak menakan. Ha, jenis inilah yang dua berlaku. Kat pekan-pekan ni, payah kita nak jumpa lah sebelah rumah abang kita, depan rumah adik kita, belakang rumah ni. Payah nak carilah. Tapi kat kampung-kampung ada tak? ada tak depan rumah ayah kita belakang rumah abang kita ni kakak adik beradik belakang ha yang peliknya ayah mati tanah dapat ke abang seorang adik-adik tak dapat Padahal pak dia pak aku mak dia mak aku sebab pak aku tak dapat sebab kamu lahir ayah kamu mati dah ha faraid buat sebelum kamu lahir jadi kamu tak dapat nah? tak dapat sebab abang tak bagi ikut faraid dapat ini nama dia sebunyi waris banyak berlaku dalam masyarakat kita. Banyak berlaku. Baik lagi, yang keempat, tiada adik-beradik lelaki yang menjadikan dia asabah. Siapa-siapa yang tiga beradik, mati, ada abang seorang, kakak seorang, bahagi tiga. Ha, abang tu kita kena cek balik. Pak tu, mak tu ke? Pak tu, mak leng ke? Mak tu, pak leng. Ha, faham tak faham? Ha, ini kena clear lah. Ha, contoh Haji Noh tak. Kenuri rumah mak menakan saya. Bila main sepupu saya, saya kata kepada dia, Al-Fatihah, anak mati umamah mak. Abang Puzi ni suka musik. lah dia kahwin, saya tak musik lah. Nama, nama Fatihah. Kan? Panggil Fatihah lah. Okey, tanya Fatihah. Kenal tak, Abang? Kenal. Kita macam mana hubungan? Sepupu. Sepupu macam mana? Nak kena tahu? Mak dia dengan ayah saya dua beradik. Pak tu mak lain. Sepupu pun nak kena tahu. Satu pak satu mak kah satu pak lain mak kah satu mak lain pak. Nak kena tahu. Apa tahu kadang-kadang adik beradik Nama sama tapi orang berbeza. Ha, itu berlaku dalam masyarakat kita. Dalil dia dapat satu per dua, Arab panggil nispu. Lagi ringkas dia panggil nus. Arab setengah dia buat macam ni. Ni jari dia buat begitu. Ha, ni setengah. Ni wahid kilo. Yang ni setengah kilo. Macam ni tujuh kilo. Macam ni lapan kilo. Ni cara orang Arab lah. Allah Ta'ala berfirman, ini meru'un halak. Sekiranya ada seorang mati. Tak kisah laki atau perempuan. Laisalahu walad. Mati anak tak ada. Walahu uhtun. Padahal dia ada kakak atau adik perempuan. Seorang. Falahan nisfu ma tarak. Dia dapat separuh peninggalan saudara dia. Kira-kira lumayan tak lumayan? Lumayan tak? Ingat, kalau dua beradik, dua beradik, anak tak ada, ha, siapa yang mati dulu, hak mati lambat tu untung. Faham tak ni? Kalau dua beradik, laki dengan perempuan, laki mati dulu, perempuan dapat setengah. Kalau perempuan mati dulu, laki-laki ambil semua jaga-jaga. Tapi jaga juga kadang-kadang yang mati ni dia ada abang, pak tu, mak tu. Dia ada abang, mak tu, pak lain. Kadang dia ada abang, pak tu, mak lain. Pening nak jenis macam tu. Ah, ha, pening. Tu hak yang baru tu. Okey, baru kalau hak jenis mati lama-lama. Kalau mati lama-lama, kita boleh kesan. Pak tu, mak tu, pak tu, mak lain. Ah, ha, sebab tu saya pernah sebut di tempat lain. Saya kira faraid tahun lepas. Cerita ni lama dah lah. Selang banyak bulan, tiba-tiba saya kena ubah jadual faraid saya. Sebab apa kena ubah? Maklumat yang saya dapat tak tepat. Dah buat siap dah, siap dah, siap dah. Dah beda semua, siap dah. Tiba-tiba yang tanya saya, dia bersembang dengan lelaki dia dua-dua orang orang Terengganu. Dia kata apa? Masa ayah mati, ayah tu pak mentua lah. Masa ayah mati, bukan ayah ada mak lagi ya. Isteri dia kata, hei, tu mati dulu daripada ayah. Hei, abang rasa masa kita kahwin tu, kita kahwin, ayah ada. Ayah ada mak lagi lah. Pak mentua dia ni pula. Rajin nikah. Rajin nikah. Bini dia rajin beranak. Saya kata kat dia. Oh. Hak yang saya kira lama dulu. Tak boleh pakai. Nak kena kira pula. Kira pula macam mana? Ayah mati. Ayah ada mak. Tapi kerana dah lama. Lupa kata masa ayah mati. Ayah tak. Ayah, ayah ada mak lupa. Ayah mati. Ayah ada mak mak hak mati tu dia ada anak. Anak pada mak dia tu ada anak kahwin. Mati juga ada anak-anak bawah. Saya kata tu dia lah. Ha. sebab tu kadang-kadang tu terfikir nak beli monitor hak besar, hak beli besar berapa inci ya. Baru buat jadual senang tapi kalau kalau sembilan lapis penampak nampak ramah-ramah. Kalau hak dua puluh lapis nampak apa? nampak bintang kot kan ha, tu kali pertama nampak bintang baik saya nak buka peluang kot-kot nak tanya ha, kalau tak ada soalan saya nak nak tamu sikit sebab tajuk dia berkaitan kalau yang mati tak ada kakak pak tu mak tu tapi ada kakak pak tu mak lain hukum dia sama nah, itu je nak buat adik perempuan Adik beradik perempuan sebapa dia mendapat satu per dua setengah pusaka dengan lima syarat. Lima syarat. Empat syarat yang pertama sama dengan yang, yang di atas. Empat syarat daripadanya sama seperti syarat adik beradik perempuan si ibu apa Syarat kelima ialah tiada adik beradik lelaki atau perempuan si ibu sebapa. Arab panggil Uhtun Syakir. Uhtun Syakir dengan Akun Syakir. Kepada si mati Dalilnya ialah dalil yang di atas juga Saja nak abak Nah faraid ni Dia ada kilah para ulama Tapi kilah dia sangat sedikit Bermaksud Kalau ustaz-ustaz jawab faraid berbeza Salah seorang mesti salah Atau kemungkinan dua-dua salah Faraid yang beza dia tahu mana? Ah, uh, mati tinggal tok wan, tinggal abang adik kakak. Yang ni para ulama selisih. Hak lain-lain ulama tak selisih. Kalau tanya A dia jawab A, tanya B jawab B, salah seorang mesti salah. Ataupun dua-dua salah. Mesti salah. Faham tak? Kalau pergi tanya si A, dia jawab macam ni. Tanya si B, jawab macam ni. Ha, uh, yang tu kena kompon. Lepas tu kadang-kadang ada peguam bila sangkut aa, dia minta tolong saya kata betul lah. Awak yang pergi tanya saya nak confirm kata betul. Takut nanti salah. Aa, terima kasih lah sebab minta confirm. Kalau ada persoalan nak tanya barang satu. Ya. ya. Okey. Okey. Okey, okey, okey. Baik. Kalau mati tinggal reta, bayar tak habis, cari duit, bayar tak habis. Kalau duit tak ada, bayar sikit-sikit sampai habis. Kod nama pun nama nak kena tukar. Bila dah bayar habis, bawa benda tadi ke bahagian harta pusaka. Dia akan kira lah. Reta tu bini tolong bayar berapa ribu. Kereta tu berapa ribu? Contoh, maybe ada tak 10000. Mana ada 10000? Maybe hak lama ada tak? Kalau kita buat maybe barulah. Ha. Katalah maybe 60000 contoh. Baru bayar 10000, baki tinggal 50 tak habis mati. Isteri tolong bayar duit dia katakan. Bila bayar habis boleh faraid bila faraid cakaplah suami saya mati tinggal kereta maybe dia bayar 10 saya bayar lagi 50 jawapan dia hak 50 dia akan dapat balik-balik sebab dia bayar dia bayar guna duit dia kereta rumah motor apa-apa benda yang ada aset semua dinilai bila kira-kira contohlah si mati berhak dapat 60 ribu. Ah, cantik tak kereta Myvi tu 60 ribu? Cantik lah. Tapi dia akan ambil balik duit pusaka suami yang mana dia tolong bayar. Kalau tak boleh nak ambil, jawapannya kereta tolak pergi kat dia. Ah, jangan duk marah kat dia. Kok dapat kereta? Kami tak dapat apa, hantar tak? Lagi mati tinggal hutang. Aku bayar semua. Kau dapat balik lah, aku bayar tu. Hak yang dia bayar ada. Yang tu faraid. Yang tu bertolak ansok lah. Takkan kita nak terak tu. Kan ha, jadi macam tu. Sekiranya beli barang kemah. Barang kemah ni bila beli. Bagi kat isteri kira. Bagi kat dia lah. Kalau bagi pinjam dia mau tak? Ni bang beli kemah bagi pinjam. Kalau pinjam tak jadual bagi ya. balik. Ha, bagi turis mau. Ha, bagi turis. Law ni siapa berhutang? Suami, suami jaga-jaga, kalau beli barang kemas, hutang suami tanggung dosa sebab riba. Barang kemas tidak boleh beli bertanggung. Bayar duit semua, dapat barang kemas semua. Tak boleh duk hutang bayar bulan-bulan. Nak bagi boleh berhutang, buat macam mana? Pinjam duit suami RM6,000, bayar dekat kedai emas RM6,000. Dengan kedai emas tak ada hutang dengan suami hutang. Bayangkan suami lah. Kan? Dua ratih, dua ratih, dua ratih, dua ratih. Kalau tak mau bayang, senang aja Beli BCD ke hak yang apa Datuk, Datuk Kazim. Ustaz apa? Ustaz Kazim Alia. Ha, carilah tajuk bagi. Jasa isteri tidak terbalas. Ha, pasang dalam dalam kereta. Pasang-pasang dalam kereta. Isteri kena tidur tau. Lah. Buat-buat tak dengar tu so, tuan-tuan anak enam orang isteri mengasuh isteri lahirkan kalau hantar anak orang mengasuh seorang dia ambil tiga ratus anak tuan-tuan isteri bela mengasuh bagai-bagai biar kencin tuan-tuan bayar berapa ratus ha, faham tak ni suami dah kata apa habis dah hutang guru tak bayar dah kan last sekali kalau isteri berhutang tu halalkanlah tak payah duk minta itu buat-buat muka mata lah habis dah ceramah mengantuk abang oi. Oh, eh. Buat keluar duit 200 bayar kat suami. Nah abang, bayaran pertama. Ish. Abang bagi hutang tak ada cadang nak minta balas-balik eh. Kira hal Ha, dalam hati ikhlas ke dak tu wallahu alam lah. Fadu takdir beli barang kemas hutang suami bayar tak habis isteri kena segera bayar. Bila segera bayar, dia tolong bayar. Banyak mana dia bayar, dia akan dapat balik. Dapat balik dalam bentuk pembahagian harta pusaka. Isteri akan dapat satu pelapan. Kalau anak tak ada, isteri akan dapat satu ha, perempat. macam tu sajalah. Adakah nak tanya? dia tak lebih daripada 2 juta. Kita ni biasanya pusaka kecil belaka lah. Pusaka besar tak ada lah kan. Hak jenis tu. Hak jenis duk bawa keluarga pergi Australia. Satu keluarga kan. Nu ada hotel. oh uh, ada homestay berapa puluh biji kan. Hak jenis-jenis reta pula. Hak jenis harga juta-juta tu. -juta ha, hak jenis tu kita kena tengok lah. Biar tu kalau orang kampung, kalau pi jumpa apa pun, bukan, bukan cek. Asiat semua berapa? Uh, kalau abang kata dua atau ribu, kat sini ya. Uh, kat sini. Tapi kalau nilai harta dia banyak, kita buat misal macam Datuk Ali Syukri kan. Hak tu, kereta tukar macam tukar baju. Uh, tu apa tu, Datuk Bida, Datuk apa lah. Uh, Jadi-jadi tu, kita ni, kan uh, jenis bil elektrik contoh saya lah saya jarang pasang aircon sebab bil elektrik tinggi oh jadi pasang ikut ikut hak yang jimat lah uh, ada ada setengah rumah pasang lampu luar berapa lampu kita ada pasang lampu saya pasang lampu hak automatik bila maghrib dia menyala bila subuh dah masuk lama siang dia padam Ha, uh, senang macam tu. Jadi kalau pusaka kecil hak 2 juta ke bawah lebih 2 juta dia naik ke atas ha jadi macam tu kalau sat sat kalau kita dia tak boleh pergi pejabat tanah depa gelak sebab pejabat tanah dia kira tanah dengan rumah je ha jenis tu dia akan pergi kepada bahagian lain. ya pada tu ya ya Ya, ya. Terima kasih. Apa sahaja yang si mati tinggal adalah pusaka. Cuma kita bertolak angsa. Orang gelak ada. Baju teluk belanga apa masuk mahkamah. Orang gelak. Tetapi jaga-jaga. Jaga-jaga. Ada sepasang kasut saya tengok dalam Facebook. Harga RM40,000. RM43,000. Sebab kasut tu, kasut hak mula-mula kilang tu buat kasut tu boleh dijual balik lagi. Ha, kasut biasanya tak mahal lah. Tapi kasut kalau dia ada nilai, sama juga. Ayah kita, tak orang kita mati tinggal duit lama-lama, -lama, duit lama-lama yang tak dilipat. Duduklah cermin, duduklah album, walaupun harga dia murah masa tu, tapi law ni harga dia mahal. Bukan takat tu saja, nombor kereta pun mahal. Contoh, nombor kereta A1. Kereta pertama Malaysia, A1. Mahal tu. Ya, semua dikira nombor kereta. Kereta mungkin murah. Nombor kereta memang mahal. Kena tengok lah. Jadi, kalau ayah mati, tinggal baju teluk belanga, tinggal jubah apa semua, kita bertolak. Lah. So, anak lelaki-lelaki ambil jubah. Anak perempuan, lah, macam ni, macam ni. Berbeda lah tetapi dengan persetujuan bersama biasanya faraid barang-barang yang harga dia tinggi saja. Kadang-kadang mak sebelum mati dia kata barang kemas mak bila mak mati bagi kat maksu. Maksu tu anak hak bongsu lah. Yang tu maksu tak dapat. Kena nilai balik barang kemas tu berapa? Kita faraid kalau barang kemas itu katalah 30 ribu Mak berhak dapat RM30,000 Bang Kemah dapat kat Mak seorang Tapi kalau Bang Kemah tu RM60,000 Mak dia akan dapat Baru Bang Kemah yang baki dia kena membeli Jadi macam tanya tadi tu Barang-barang yang berharga kita sebut Hak mana murah-murah apa semua tu Kadang-kadang ada orang kena Ni saya teringin di rumah ada satu tempayan Tempayan tu cantik Isteri saya tanya Tanyalah abang-abang Cerita tak mau malu. Pasu, pasu. Cantik pasu tu, orang buah Dia benar lama ni, dia ada harga lah. Nak ambil, kena ambil gambar. Hantar dalam apa WhatsApp. Ni saya nak ambil ni, ada siapa nak tuntut nak. kalau dia kata, kami nak jual. kena bayar. Termasuk juga peti kayu. Hak paku pun tak boleh masuk. Kayu punya kerah. Ha, dulu Tok Wan, Tok Nek duk simpan duit Jepun. Itu pun ada nilai. Jadi bila jangan kita berkira sangatlah sebenarnya pinggan mangkuk pun ada harga ada. Ha, pinggan mangkuk, cawan plastik, timbal dan bilik air tu pakai siapa nak ambil ambil lah, kasut ayah macam tu. Ha, contoh dia pak menakan saya, pak menakan ni dekat ni. Ni suami mak menakan, cikgu Kasim. Dia meninggal balik pada Mekah sampai di rumah pukul sebelah meninggal pukul satu. Kami duduk cadang nak ziarah balik haji, ziarah orang mati. Hari raya, hari raya, mak menekan dia beda jubah seorang selai ke anak menekan. Anak menekan tu saya juga lah. Kita lalu ni? Kami minta izin lah. Pakcik pun tak ada nak cakap apa-apa. Anak-anak makcik jenis tak pakai jubah. Anak-anak abang ayah banyak pakai jubah ambil gambar. Ha, kalau pakai ukur tengkok jalan, jalan. Ha, macam tu. Hak tu kena ada persetujuan bersama. Jangan kita duk angkut sengap-sengap. Ha, macam tu lah. Ya. Yeah. Okey. Okay. Oh. Okay, okey, okey. Contohnya lah. Tok pengulu ni nama dolah. Okey, dia punya hamba perempuan, kita boleh nama Zakiah. Zakiah. Dia bebaskan hamba, hamba tu merdeka. Tiba-tiba hamba tu mati. Ha, ada anak tak? Kalau ada anak, suami tu dapat suku, baki dapatkan anak lelaki. Bahkan nak beritahu, nak beritahu seorang yang merdeka hamba Hamba tak nikah dengan dia. Hamba tu mati, anak tak ada, pak tak ada, apa tak, tak ada. Semua pusaka bekas hamba tadi dapat kepada Tok Pulu yang mereka dia. Orang Arab panggil walak, walak tak ada dah. Yang ada kat Kedantan tu, hamba. Ha, dia bukan hamba. Ha, tu nah. Okey, lah ni tajuk hamba ni kalau dalam peksa, saya lompat. Sebab hamba dah tak ada dah. Ha, hamba ni zaman dulu-dulu, Zihad, mereka hamba silap bulan puasa, mereka hamba la tak ada dah. Ha, macam tu. Okey. Ah. Tak ada dah kot noh. Ya. Okay Okey, baik. Okey. Rumah tu dia kembali kepada siapa yang buat. Kita kena bincang lah. Kalau kita berkerah nak tanah, rumah tu kena angkat. Kalau dia berkerah eh, dia nak rumah, dia kena beli tanah kita. Lah bincang. Bincang. Okey. Okey tak apa. Persetujuan tu kita kena cek balik. Hak buat rumah tu, waris dia siapa? Bapak dia. Masa dia mati, dia ada isteri tak? Meninggal sebelum dia. Okey, dia ada anak tak? Anak lelaki-lelaki ada tak? Anak anak lelaki, anak perempuan ada tak? Masa, masa hak buat rumah tu mati, dia ada anak lelaki laki tak? Ada seorang. Dia tu setuju tak bagi? Okey. Hak perempuan pun ada. Anak lelaki pun setuju bagi. Okey, clear habis. Kira semua waris bersetuju bagi kan kita. Clear? Yang jadi masalah, kod yang mati ni dia ada anak. Anak tu mati lepas pada dia mati, turun kepada anak kepada anak dia. Yang tu waris. Yang tu dia kena minta halal dulu. Kira-kira kalau yang abang kita ni dia ni ataupun adik-beradik kita buat rumah. Yang tu dia kata kami tak mahu lah. Tolak-tolak lah. Tak perlu pergi pejabat tanah apa semua sebab pusaka hanya melibatkan rumah bukan melibatkan tanah. Kalau lepas tuntut lepas nak jual, kita kena bayar. Setelah lepas dah bersetuju tiba-tiba kata lepas nak jual juga. Eh, takkan nak berkedah dia panggil apa? buruk siku lah. buruk siku. Jatulah. Selesai gitu lah. Syarat semua waris bersetuju. Uh, cuma ada satu ke, okay, uh, Seorang lelaki-lelaki dia bagi orang pinjam duit 700 ringgit. Tiba-tiba dia mati. Hak bagi pinjam mati. Selang tak lama hak pinjam duit tu mati. Bertimpa-timpa. Yang mai tanya saya. Anak kepada yang mati yang pertama tu. Awak yang berlaku. Dia kata mak kami. Mak kami tu bini ayah kami lah. Dia kata dia halal lah. Hutang tak payah bayar. Saya tak boleh. Sebab ayah kamu mati. Duit tujuh ratus tu duit pusaka. Kamu kena faraid. Mak kamu dia hanya boleh heboh. Atau kita kata tak tuntut hutang. Satu pelapan daripada hutang ayah. Hutang orang pada ayah kamu. Mak kamu nak dobat halal. Tak boleh. Sebab yang tu hak waris. Ha, kena kumpul balik. Bedak balik lah. Jadi mak kita tak boleh dok halai hutang jiran dengan ayah kita sebab kita ada hak. Ha, jadi macam tu. Okey nah. Ha, takut terlajak masa pula. Wallahualam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hdina wahdi bina waj'alna sabilan liman ihtada. Allahumma ja'al jama'ana haza jama'an marhuma wa tafaruhana mi ba'dihi tafaruhan ma'suma. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.